saya nak mula eh. Minta tolong semua. Okay, minta tolong semua. Tolong offkan mikrofon. Tolong onkan kamera. Bella, okay. Sebabkan terlalu ramai dalam ni, jadi saya hanya boleh nampak lebih kurang 48 orang sahaja di skrin saya. Yang selebihnya boleh nampak, kalau nampak muka saya, awak raise hand. Kalau tak nampak muka saya, okay. Okay, boleh nampak muka saya eh, jelas? Sekarang dekat paparan awak ada muka Cikgu Leha, ada dua. Okay, sekarang saya akan offkan satu muka saya. Okay, awak hanya nampak muka saya satu saja. Dan GM kita pada hari ini, sekejap saja, lebih kurang 20 minit saja. Saya hanya nak terangkan tentang kuis. Saya hanya nak terangkan tentang kuis saja. Okay, saya mula kelas saya eh. Alright, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Okey, baiklah, alhamdulillah. Jadi untuk pagi ni kelas kita saya combine antara darjah 2 UPSI 3 USM dan kelas 3 UITM. Yang mana saya telah maklumkan pada hari Ahad di dalam grup WhatsApp kelas masing-masing tentang topik yang perlu awak baca, kerana pada hari ini kita akan buat kuis. Kita akan buat apa kelas? Kuis. Okay, very good. Kita akan buat kuis. Ya, betul. Kuis. Kita akan buat kuis pada hari ini. Okay, soalan ada ibu bapa yang tanya pada Cikgu Leha. Ada ibu bapa yang tanya pada saya, Cikgu, kuis tu kena buat bila? Okay, jawapan saya senang saja. Kuis tu awak boleh buat selepas kelas ni, ataupun awak tak boleh buat lepas kelas ni, awak boleh buat malam nanti. Kalau tak boleh buat malam nanti, boleh buat hari Selasa. Tak boleh buat hari Selasa, boleh buat hari lain. Tetapi kuis tersebut perlu dibuat selewat-lewatnya pada hari Jumaat. Pada hari apa kelas? Jumaat. Tak payah, tak Jumaat. Ya, tak perlu awak tak perlu awak apa tergopoh-gopoh nak cepat. Siapa cepat mula dia siap, tak perlu. Okey, lepas dah awak jawab kuis, tak perlu ambil gambar kuis tu hantar dekat Telegram, tak perlu. Tak perlu hantar gambar, tak perlu beritahu cikgu saya dah siap, tak perlu. Sebab saya akan nampak rekod siapa yang dah buat. Nanti sekejap lagi saya tunjukkan. Nanti keluar dekat saya punya komputer siapa yang dah buat, berapa markah dia dan sebagainya. Jadi apa yang saya perlu awak buatkan ialah jawab kuis dan perlu jujur. Perlu apa? Jujur. Jujur. Ada satu phrase ataupun dalam bahasa Inggeris sebut honesty is the best policy, which is awak kena jujurlah. Jangan rujuk buku, jangan tanya ibu bapa, jawab sejujur-jujurnya. Nak jawab kenalah baca buku dahulu. Alright. Okey, jadi cikgu akan tunjukkan paparan cikgu untuk hari ini. Okey. Okey, semua boleh nampak paparan cikgu ya. Jadi hari ini kita nak terangkan tentang kuis satu. Kuis ni adalah kuis satu namanya. Kenapa satu? Sebab akan datang, akan ada lagi kuis nombor dua, kuis nombor tiga dan kuis seterusnya. Kuis ni untuk PBD. PBD ni maksudnya penilaian bilik darjah. Cikgu bagi markah untuk kuis tersebut. Okey, kita tengok seterusnya. Okey, boleh nampak jelas ya? Boleh, okey, alhamdulillah. Boleh, baiklah. Okey, cikgu teruskan ya. Okey, untuk tahun 2, tajuk yang saya akan tanya dalam kuis tu adalah tajuk terang dan gelap. Okey, tajuk terang dan gelap tu di dalam buku teks awak muka surat 62 hingga 71. Awak baca betul-betul, kemudian baru jawab kuis. Nak jawab kuis tu tutup bukulah. Tutup buku, semua duduk elok, ambil masa, tarik nafas, minum air, baru jawab kuis. Okey, kemudian kuis tu ada 30 markah. Kuis tu ada 30 markah lah. Okey, kemudian untuk tahun 3, sekejap ada orang masuk. Sekejap ya. Okey, cikgu sambung. Okey, untuk tahun 3,
Kuisnya adalah tajuk tumbuh-tumbuhan. Okey, tajuk tumbuh-tumbuhan ni dalam buku teks awak. Okey, dalam buku teks awak adalah pada muka surat 72 hingga 78. Dan sebentar lagi cikgu akan terangkan macam mana cara nak menjawab kuis. Apa butang yang awak perlu tekan dan sebagainya. Tolong off dulu mikrofon, siapa tak off tu? Tolong off Muaz. Muiz, tolong off dulu kejap ya Muiz. Okey, dan sebelum awak menjawab kuis tu, ulang kaji terlebih dahulu. Cikgu ulang ya. Ulang kaji terlebih dahulu. Ulang terlebih kaji. Dahulu. Ulang yeah. Kaji. Ya. Yeah. Ulang kaji. Ulang kaji tu maksudnya? Cikgu kenapa perlahan? Suara saya perlahan ni? Tak dengar langsung. Macam tak dengar. Cikgu suara cikgu. Okey, sekarang dengar tak? Dengar. Okey. Alright. Okay, sorry. Tadi saya punya mikrofon terselung. Okay, cikgu ulang eh. Untuk tahun 3, tajuk tumbuh-tumbuhan. Untuk tahun 2, tajuk terang dan gelap. Rania, jelas tak? Okay, alhamdulillah. Terima kasih, Rania. Okay, kemudian untuk hari ini, cikgu akan terangkan cara untuk menjawab kuis nanti. Apa butang yang perlu awak tekan, apa yang awak kena type dan sebagainya. Dan paling penting, awak perlu ulang kaji dahulu sebelum awak menjawab kuis dan bersikap jujur dan jawab kuis tu sekali sahaja. Saya ulang eh. Kuis perlu dijawab hanya sekali sahaja. Tak payah nak banyak-banyak kali jawab ya. Okey. Jadi saya akan tutupkan paparan saya sekarang. Okey, saya akan tunjukkan pada awak macam mana untuk awak menjawab kuis tersebut. Okey, tengok eh. Ya, cikgu buka. Saya akan tunjukkan kuis untuk tahun 2 eh. Untuk tahun 2. Jadi, tolong offkan mic Rabiatul. Off mic kejap, Zain. Okey. Untuk tahun 2 nanti, okey, cikgu akan bagikan link, bukan tahun 2, semua kelas lah. Semua kelas nanti, link tu dalam grup Telegram eh, dalam channel Telegram. Okey, sekejap cikgu tunjukkan kepada awak eh. Macam mana rupa kuis tu. Ya. Okey, boleh nampak tak? Boleh. Boleh. Okey, good. Boleh. Baiklah. Baik, okey. Nanti dekat dalam channel Telegram, ada satu link awak kena klik. Awak kena tekan link tersebut. Okey, off dulu mic. Okey. Bila awak dah tekan link tu nanti, untuk tahun 2 dia akan keluar macam ni lah. Sains tahun 2. Untuk kelas darjah 3 pula, nanti dia akan keluar tahun 3. Okey, 3 UITM ke, 3 USM ke. Tolong off dulu mic. Siapa ni? Muhammad. Apa ni? Siapa tu? Harish. Tolong off dulu kejap. Off kejap. Kawan-kawan tak dengar. Ni yang tengah. Sekejap, saya tak tahu nama. M ni. Yang nama dia M ni. Abang, tolong off dulu bang. Okay, good. Thank you. Okay, seterusnya apabila awak nampak di sini, enter your name. Tolong tulis nama penuh eh. Saya tulis nama saya penuh kat sini. Zaliha Abu Bakar. Boleh nampak eh? Saya letak nama saya Zaliha Abu Bakar. Selepas awak type nama awak di sini, awak boleh jawab guna telefon, guna iPad, guna tab atau guna laptop. Mana-mana pun boleh. Okay, lepas tu awak tekan start. Ya, selepas awak tekan start, akan ada paparan yang keluar begini. Sekejap. Okey, boleh nampak? Boleh. Okey. Dekat bahagian atas ni, bahagian atas ni awak kena type nama awak lah. Okay, bahagian atas ni awak kena type nama awak. Nama penuh. Saya nak nama penuh saya tak nak bagi nama budak botak. Ataupun nama gelaran dia Kak Long Comel. Tak nak macam tu kena bagi nama penuh. Okey, lepas tu di sini
Okay, ada ruangan untuk awak pilih satu jawapan. Awak tanda je mana-mana jawapan yang betul lah. Okay, kemudian habis, ini ada pensel. Nampak pensel tak? Ada tak nampak gambar pensel? Nampak. Tak payah jawab banyak kali. Ha. Okay, awak tandakan mana jawapan dia. Macam tu lah. Kemudian dekat bawah ni awak kena type jawapan. Taikin phone yang cikgu garis tadi tu. Kenapa dia pergi kat tempat lain? Saya saja buat salah. Takkan saya nak bagi jawapan yang betul kan? Saya saja bagi salah. Kan? Sekejap ada orang nak masuk lagi ni ha. Okay. Dah. Okay. Seterusnya, kat bawah ni ada ruangan jawapan. Katalah ni depan dia lampu. Saya saja je bagi jawapan salah kan? Okay, lampu. Dah habis je jawab. Ini pun sama. Pensel lah ni jawapan dia. Okay. Lepas habis jawab, okay, semua orang tengok depan. Semua orang tengok dekat bahagian atas. Ada button submit. Nampak tak ni? Nampak. Okay. Nampak. Tak nak tekan ni Tak nak tekan finish later. Tekan submit. Tekan apa? Semua orang jawab. Submit. Lepas tu. Dan lepas tekan button submit, nampak tak yes atau no? Nampak tak? Nampak. Nak tekan. Tekan butang. Siapa yang jerit-jerit tu? Tak. Okay, tekan butang yes. Yes. Lepas awak tekan butang yes, ada markah awak dekat sini. Jadi tadi cikgu saja jawab salah kan? Salahlah dekat sini. Okey, ini dah habis Kosong. Kosong dah markah saya. Okey. Sekarang ni cikgu tunjukkan untuk tahun 3 pula. Cikgu akan tunjukkan untuk tahun 3. Okey, tahun 3. Okey. Nampak tahun 3 tak? Nampak. Jadi cikgu buka di sini untuk kelas 3 UiTM lah. Start. Sekali lagi, start. Kemudian tahun 3 pun samalah. Pilihkan jawapan yang betul di sini. Kemudian tuliskan jawapan dekat dalam ni. Kemudian ni tulislah jawapan dia. Kentang ni, ubi kentang ni membiak melalui cara daun. Contoh. Kan, lepas tu dekat sini pun tulis jawapan juga. Ini untuk apa? Habitat. Cikgu bagi jawapan salah jangan ikut pula. Ini jawapan dia. Melalui keratan batang. Boleh nampak jawapan cikgu ya? Okey, lepas tu apa lagi? Dah siap. Dah salah, semua jawapan cikgu salah. Cikgu tak baca buku kan? Jadi last kali tekan butang apa? Semua ramai-ramai jawab. Mati nak jawab submit. Ya. Submit. Lepas tu? Yes. Okey, dah habis. Lepas tu dapat markah sini. Okey. Cikgu ulang sekali lagi Markah tidak perlu ambil gambar. Jangan ambil gambar markah. Tak perlu ambil gambar markah. Tak perlu ambil gambar markah. Sebab cikgu boleh nampak apa yang awak jawab. Macam mana? Okay, off dulu mic. Macam mana cikgu nak tengok ni? Cikgu tunjukkan kat mana yang cikgu nampak. Okay, kat mana yang cikgu nampak markah awak nanti. Okay, sekejap cikgu tunjukkan. Apabila awak selesai sahaja menjawab, cikgu akan nampak markah awak dekat mana. Kejap cikgu tunjukkan ya. Okay, di sini. Tak nampak. Sekejap, tunggu dia keluar. Okey, ada nampak? Betul lah. Tak sabar. Dia kata tak sabar kawannya. Okey, off dulu mic. Dengar cikgu cakap. Okey, ini adalah contoh darjah 4, 5, 6 yang dia jawab. Okey, cikgu tunjuk satu contoh ya. Okey, ini contoh tahun 6. Okey, tahun 6 dah jawab. Berapa orang jawab? Tengok nombor berapa orang tu? 38. Ada 38. Jadi ada nama dia di sini. Tengok. Nama dia.
nama dia, markah dia. Okay, kita ambil satu contoh. Kakak ni dia jawab tinggi tau markah dia. Cikgu tengok apa yang dia jawab. Cikgu boleh nampak apa yang dia jawab. Sekejap. Tu nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Okey, sekejap ada orang masuk. Okey, ni contoh ini contoh yang kakak tu dah jawab. Dekat sini cikgu boleh nampak. Tengok sebelah kiri. Cikgu boleh nampak. Pukul berapa dia jawab? Tengok. Cikgu nampak pukul berapa dia jawab. Okey, cikgu boleh nampak pukul berapa cikgu dia. Cikgu lambat. Tak apa, masuk je. Okey dah. Okey dah. Ni contoh kakak tu dah jawab. Contoh dia dah jawab. Tengok kalau salah, tengok eh. Kalau betul, kotak ni warna apa? Nampak tak warna apa? Hijau. Kalau betul, kotak tu warna hijau. Kalau salah, kotak tu warna apa? Merah. Okey, pandai. Okey, habislah. Kejap ya. Apa babai? Siapa babai saya tu? Belum babai lagi. Belum babai. Siap babai-babai Okey dah. Okey, jadi untuk hari ni tengok semula skrin awak. Okey, tengok semula skrin awak. Saya buat paparan. Baiklah. Tengok semula skrin awak. Mana paparan saya ni? Jap. Okey, nampak tak skrin saya? Nampak. Okey, nampak. Jadi untuk hari ini. Nampak. Okey dah. Okey, saya terangkan. Off mic dulu. Cikgu, kenapa suara cikgu tiba-tiba? Sebab awak onkan speaker awak. Sekejap, saya keluar. Okey, dengar dua suara tak suara saya? Contoh. Rania ada dengar suara? Tadi ada masalah line tadi. Okey, jelas tak suara saya? Jelas. Okey, good. Alright. Sekejap ya. Okey. Boleh nampak paparan saya tak? Boleh. Boleh nampak eh? Okey. Dah off mic saya terangkan. Hidayatullah, tolong off dulu mic. Okey, terima kasih Hidayatullah. Nah, ibu dia mengajar Arab kat belakang tu boleh dengar. Okey, terima kasih Hidayatullah. Okey, yang lain tolong off mic. Sekejap, cikgu nak cakap ni. Kan bising kawan awak tak dengar kan? Okay. Alright, baiklah. Okay, jadi hari ni kita nak buat apa ya? Hari ni pertama sekali, tolong off mic. Tolong off mic sayang-sayang saya ni. Okay dah, terima kasih. Tolong off mic. Okay, pertama sekali isi kehadiran untuk hari ni tarikh 9. August. Awak baca je dekat Telegram, terus isi kehadiran dulu. Jangan bertangguh-tangguh, terus isi kehadiran dulu. Okay. Tak kisahlah join GM ke tak join GM ke, baca je terus isi kehadiran. Selepas isi kehadiran tadi, awak buat ulang kaji. Kalau katalah awak dah baca buku semua dah siap kan? Terus saja awak isikan nama penuh awak. Terus saja awak buka link dekat channel tadi. Jawab kuis tadi. Kemudian masa jawab kuis tu nama kena nama penuh Nama kena nama penuh. Jangan tulis nama timang-timangan, nama glamour, nama pendek, nama singkatan, nama gelaran tak nak. Bagi nama penuh. Contoh Muhammad. Apa yang dah ni?
Nanti dulu saya belah bercakap. Nanti dulu dengar dulu apa saya cakap. Okey. Lepas tu dah isi nama penuh, jangan kuis jangan jawab dulu. Sebab belum ada makluman apa-apa kuis kan? Link pun tak ada kan? Okey. Jadi yang paling penting sekali adalah bersikap jujur semasa jawab kuis. Tak nak tengok buku, tak nak tanya ibu, tak nak tanya ayah, jawab dengan jujur. Dan yang paling penting sekali ialah awak perlu klik button submit. Klik kepada submit selepas awak habis jawab kuis tersebut. Lepas tu kuis tu jawab satu kali sahaja dan siapkan kuis tu sehingga pada hari Ahad. Baiklah. Okey, itu saja. Saya akan stopkan saya punya Google Meet. Bukan sekarang stop eh. Saya akan stopkan recording. Sebelum saya stopkan recording, saya nak ucapkan terima kasih. Jangan live dulu. Jangan live dulu, nanti belum. Okay, saya nak ucapkan terima kasih pada semua ibu bapa, pada awak dan tolong jaga diri baik. Baik, okay. Semua orang on camera, kita nak ambil gambar. Semua orang on camera.